wawancara kita. Ya. Mungkin pengiran dapat menerangkan ya tentang Right for Sight ini. Jadinya kalau kita lihat Right for Sight ini ianya diadakan beberapa kali sudah dan adakah ini adalah julung-julung kali atau pernah diadakan di negara kita dan dibawa ke negara-negara luar. Ya, silakan. Pengiran. Terima kasih. Mungkin sebelum itu mungkin saya akan mengulas sedikit mengenai Right for Sight. Mungkin Right for Sight ini adalah sebuah aktiviti berbasikal rentas negara cross country yang bertujuan untuk mengumpulkan dana untuk menolong orang-orang yang tidak berkeupayaan penglihatan. Jadi aktiviti ini adalah dikendalikan di bawah program Seeing is Believing Standard Chartered Bank. Program inilah program Global Standard Chartered Bank. Alhamdulillah. Jadi kita sebenarnya melihat juga ni pengiran ya bahawa agensi perbankan Standard Chartered ini begitu prihatin mengungkayahkan setiap tahun sebenarnya Tuan Haji dan juga orang penonton aktiviti-aktiviti yang ada hubung kaitnya dengan environment ataupun alam sekitar dan juga memberi keprihatinan mereka kepada golongan kurang berkemampuan seperti mereka yang kurang penglihatan. Jadi betul. Untuk program Right for Sight ini barangkali ada lagi diterangkan. Right for Sight ini telah dianjurkan oleh pihak Standard Chartered Bank 3 tahun yang lepas. Dia bermula 3 tahun yang lepas. Jadi Right for Sight ini Standard Chartered Bank Malaysia dan Singapura bergabungan untuk mengadakan. Tapi inilah kali pertama Standard Chartered Bank Brunei telah dijemput untuk ikut serta dalam ekspedisi berbasikal ini. Dan dalam ekspedisi berbasikal ini yang akan datang ini kami akan berbasikal daripada Malaysia, Pahang, menuju ke Singapura. Dari Pahang ya? Daripada Pahang Kuantan, Malaysia. Akan berbasikal ini akan diadakan selama 3 hari mulai 26 hari bulan September hingga 28 hari bulan September. 3 hari ya. Jadi jauh perjalanan daripada kawasan ianya dimulakan ke kawasan penamat berapakah kira-kira? Kira-kira dalam 560 km sejauh 560 km semuanya. Jadi tapi ini adalah lagi bertujuan untuk charity lah, mengumpulkan dana, mengutip dana untuk menolong program Seeing is Believing. Baik. Jadi maksudnya di sini pengiran selama 3 hari 26 hingga 28. Jadi dalam perjalanan 560 km tersebut, apakah ada destinasi yang mereka berhenti kemudian meneruskan lagi perjalanan? Ada. Jadi perjalanan ini akan mengambil masa 3 hari. Jadi hari pertama akan berbasikal atau mengcover sebanyak 200 km. Jadi dari sana kita akan berhenti dan bermalam dan seterusnya pada hari esok lagi akan bermula lagi untuk mengcover lagi 200 km. Dan hari ketiga iaitu hari terakhir insya-Allah akan mengcover selebihnya lah. Jadi ada sudah tempat-tempat yang dikenal pasti di mana tempat akan berhentilah. Baik. Dinyatakan tadi ni pengirannya bahawa negara Brunei Darussalam untuk julung kalinya dijemput untuk berpartisipasi dalam Right for Sight ini. Jadi tuan rumahnya ni akan diadakan di mana ni? Tuan rumah akan diadakan di Brunei, di Kuala Lumpur. Di Kuala Lumpur. Itulah yang ingin kita cuba fahamkan. Bermakna membukakan penyertaan untuk orang Brunei berserta. Macam mana? Jadi siapakah peserta yang akan mengikuti acara tersebut? Ini adalah dikelolakan atau dikendalikan oleh pihak Standard Chartered Bank. Jadi ini dibukakan kepada semua employee Standard Chartered. Jadi Standard Chartered Bank Malaysia, pekerja-pekerja Standard Chartered Brunei dan juga Singapura. Jadi seramai 40 orang akan ikut serta dalam berbasikal rentas negara ini. 40 orang ya? 40 orang.
semuanya. Ya. Jadi kita percaya mereka ini telah pun mengadakan latihan yang bersepadu dan cukup intensif lah bagi membuat persediaan kerana bermula 26 hari bulan sehingga 28 hari bulan. Barangkali to you Edmund, barangkali boleh memberikan keterangan lah mengenai dengan program Seeing is Believing ini. Dinyatakan program ini adalah sebagai salah satu cara untuk fundraising mendapatkan program Seeing is Believing. Jadi barangkali dapat diterangkan macam mana cara pengutipan dana ini. Just to explain lah. Kalau program Seeing is Believing actually ialah satu program global initiative dari Standard Chartered untuk menolong orang-orang yang kurang upaya penglihatan lah. So along with living with HIV, financial education, environmental and employee volunteering is salah satu program that we are supporting. So melalui Seeing is Believing, kita berusaha untuk mengutip sebanyak I think US 100 juta. Okay, totalnya program. So since launch di 2003, kita pun mengutip 75 juta so far. So we are almost there to achieving our target, and it is as far as we are concerned satu program yang we are extremely proud of lah. So as far as for Seeing is Believing di Brunei and also for Right for Sight, right now kita targetnya ialah 14,000, and then we have so far reached 10,000 sudah. So we are almost there, and kita yang trying to get as much as support as possible dari penonton-penonton semua, and of course everybody yang supporting us, and of course we are very thankful lah. Berterima kasih kepada penyokong-penyokong so far, and we hopefully should get there. Tahun lepas Pangeran dan saya also we went for the Cambodia Laos ride. So itu actually amat mencabar lah. We actually covered berapa pinggan? 800 kilometer. Lebih jauh lagi ya. Lebih jauh lagi. Selama 6 hari. Selama 6 hari. So 6 hari juga. Itu lebih panjang lagi masanya. Lebih panjang masanya. So hopefully ini bagi inspirasi lah, you know, for more kaki tangan Standard Chartered untuk to participate and to increase more. So tahun ini we have actually 2 more riders. Tahun lepas we had 3, Pangeran, myself, and Hamdillah, Muhammad Hamdillah from operations. This year we have Melvin Tew dari business banking, and Junaidi Barum from priority banking. So we are very happy that we have more riders coming, and we are trying to expand our cycling club to ensure that it's to get more healthy punya lifestyle, and you know, of course. Bercakap tentang peserta-peserta dalam mengikuti acara tersebut ya. Mungkin kita akan mengetahui siapakah telah pun dipilih bagi mereka peserta yang orang kurang penglihatan yang akan dibawa bersama. Mungkin dapat diterangkan? Okay. In terms of peserta, for the time being we don't have. Tapi ini on our training, right? As you can see from our slides lah. We have some of the slides. Yes. We of course have some of our riders who we train together kalau who kurang upaya penglihatan, and of course we're trying to get a more active lifestyle lah. So it's one of the programs that we kalau kita trying to encourage to get more. Sebetulnya kalau kita lihat dia Pangeran juga dan awang ke Edmund ya. Bukan senang untuk kita membawa orang berlari ride at the side ini. Katanya mereka kurang penglihatan. Jadi macam mana dalam barangkali ada pernah mungkin Pangeran sendiri ada pengalaman yang tertentu mungkin dapat dikongsikan bersama. Seperti Edmund sebutkan tadi, pada ride bicycle pada aktiviti yang akan datang ini, kita tidak akan ada orang yang kurang penglihatan ikut serta kepada ini. Kaki tangan. Cuma kaki tangan saja, Standard Chartered saja. Dan tujuan yang objektif ultimate utama ialah untuk mengutip ataupun fundraising dana dan untuk menolong program-program Seeing is Believing global.
tapi semasa latihan yang telah diadakan, kami telah ada pernah mencuba membawa orang yang kurang penglihatan dalam aktiviti berbasikal. Jadi basikalnya pun lain daripada dia ada macam dua basikal biasa, satu basikal tapi ini dua bersambung. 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 Dia namanya tandem basikal tandem namanya. Barangkali kita boleh melihat beberapa slide yang telah pun disediakan oleh rakan kita Edmund. Slide di mana basikal cantuman dua ini. Jadi inilah caranya untuk membawa orang yang kurang penglihatan untuk berbasikal ya. Jadi inilah salah satu cara yang dan latihan yang kami telah adakan untuk menolong mereka untuk berbasikal dan seterusnya seperti Edmund mention tadi untuk healthy living juga. Betul. Cara hidup yang sihat. Jadi dengan adanya fund ataupun dana yang telah pun dikutip beberapa tahun kebelakangan ini, sejauh mana manfaat ini dapat dirasakan oleh individu yang kurang penglihatan di negara kita ni? Jadi seperti Edmund jelaskan juga tadi, Standard Chartered Bank seluruh globally mempunyai target untuk mengumpulkan dana sebanyak 100 juta hingga 2020, memulai dari 2003. Tapi dari tahun lepas mungkin kita telah mencapai 75 juta. Jadi memang kita on track lah untuk target itu. Tapi di Brunei juga kami ada menyediakan pembiayaan ataupun menolong aktiviti-aktiviti orang yang kurang penglihatan di Brunei. Seperti kami ada bekerja rapat ataupun collaboration dengan Persatuan Brunei Darussalam National Association of the Blind. Jadi di sana kami ada menolong mereka untuk memberi bantuan kepada mereka seperti pejabat mereka. Pihak Standard Chartered Bank telah menyediakan sebuah pejabat untuk mereka. Bukan saja Brunei Darussalam National Association of the Blind, tapi juga unit pendidikan khas di Kementerian Kesihatan. Dan ada salah satu program bersama Kementerian Kesihatan yang pihak Standard Chartered Bank telah lancarkan tahun lepas, iaitu Eyeglass Program, di mana pihak Standard Chartered dan Kementerian Kesihatan dan sebuah firma optical VK agree untuk menolong ataupun memberikan lens ataupun kacamata kepada Kementerian Kesihatan, kepada orang-orang yang berkeupayaan melihat. Jadi ini program telah dilancarkan tahun lepas. Jadi inilah beberapa aktiviti yang Standard Chartered Bank menolong yang di Brunei. Jadi kutipan-kutipan yang telah dibuat locally juga itulah untuk menolong sumbangan dan menolong aktiviti-aktiviti persatuan-persatuan yang kurang upaya di Brunei. Inilah dia. Kalau kita lihat saja dari segi perkhidmatan kerajaan juga dan kita amat sukacita juga di mana NGO atau non-government organisasi ini telah pun dapat bergerak kemudian membantu pihak kerajaan di dalam menyediakan perkara tersebut keperluan bukan saja dari bidang keperluan yang telah pun dinyatakan tadi, malah keperluan yang lain juga dapat kita rasai daripada persatuan di antara bidang jabatan kerajaan dan kementerian dan syarikat yang berada di negara kita. Berbangga rasanya kerana mengetahui salah sebuah institusi perbankan di negara kita ini begitu giat aktif dalam community ataupun kerja-kerja kemasyarakatan, tambah lagi memberikan perhatian kepada golongan yang kurang bernasib baik, kurang berkeperluan, ada masalah penglihatan. Dan to Edmund dan juga Pengiran, apa rasanya dapat berpartisipasi lagi turut serta dalam Right for Sight untuk tahun ini? Maybe untuk Pengiran dulu. Mungkin rasa memang amat bangga lah untuk bangga sekali untuk mengikuti acara Right for Sight ini lagi. Sebab sejauh mana pun kita membuat aktiviti berbasikal ini, tapi yang penting ataupun
objektif ialah untuk Membantu. membantu atau menolong Ya, orang-orang yang kurang upaya. Jadi itulah memang rasanya dan bangga untuk mencapai tujuan yang di aktiviti ini. Ya, bagaimana pula And for you, Edmund? Edmund. How do you feel? How do you Of course, feel? kita also menghargai sokongan yang kita menerima so far, and of course we like to mengucapkan terima kasih lah to everybody, because in terms of donation and all this, we are almost there in terms of almost hampir lah kita target for Brunei untuk Right for Sight ini, and kita pun hope that penonton pun kalau they have interest untuk to go to our Facebook page Standard Chartered Brunei untuk melihat lanjut lagi, and of course menderma kepada mendengar juga. Berkenaan dengan facilities yang diadakan, misalnya ride tersebut menggunakan basikal, ya. Jadinya apakah basikal tersebut disediakan oleh pihak penganjur ataupun bagaimana? Dibawa dari Brunei ataupun mereka telah menyediakan di Malaysia? In terms of basikal kita, we have to ship over there. Artinya digunakan sendiri. Because basikal yang kita guna mesti custom fit untuk kita. Kalau size-nya bersesuaian, size-nya dengan needs-nya lah. So we have to bring over there, and of course Standard Chartered pun support us in this. Berapa buah yang akan dibawa? Kita pun each lah peserta 5 buah basikal akan dibawa ke acara tersebut. Jadi seperti apa yang Edmund jelaskan juga tadi, basikal ini adalah kepunyaan sendiri. Kepunyaan sendiri. Jadi ini adalah memang acara ini adalah memang voluntarily, kan. Jadi sukarela. Jadi semua yang equipment kemudahan akan dibayar sendiri juga. Tapi memang dengan support daripada Standard Chartered Bank. Jadinya bagaimana pula tentang berbasikal tersebut? Adakah ianya diganti dengan orang lain ataupun pemiliknya saja yang menggunakan basikal tersebut? Pemiliknya akan menggunakan basikal tersebut dan akan merentas sejauh 500 km. Jadi apa yang dijelaskan awal tadi, kurang lebih 40 peserta. Jadi 40 peserta pun akan ikut serta 500 km. Jadinya yang selebihnya ada 35 itu menggunakan basikal di mana? Di sana. Di sana. Basikal mereka sendiri di sana juga. Kita percaya pihak penganjur telah turut menyediakanlah dari segi penyediaan aspek keselamatan dan juga dari segi maintenance-nya di sana. Dan ini pun bukan kali pertama Penyiaran dan juga Edmund turut serta dalam aktiviti seumpamanya. Pastinya satu kegembiraan dan kebanggaan pada diri sendiri dan juga agensi perbankan ini sendiri kerana dapat mewakilkan kedua-dua kaki tangan yang berwibawa ini, sekaligus juga wakil negara kita ni. Betul. Dalam ini adalah acara satu lagi kemasyarakatan ini. Aktiviti menjurus kepada penambahbaikan tentang aktiviti di dalam negara-negara masing-masing dan bagi membantu kata orang mengurangkan untuk memudahkan bagi mereka yang kurang penglihatan. Jadi kita harapkan semoga dengan adanya kegiatan-kegiatan yang secara positif ini dapat ramai lagi syarikat ataupun NGOs yang tampil ke hadapan bagi menyokong bukan saja perkara ini yang akan diadakan, mungkin yang lain pula. Dan tidak mustahil pada masa akan datang satu lagi acara yang akan dikendalikan di negara kita ini sendiri, yang juga akan misinya dan juga matlamat utamanya untuk membantu mereka yang kurang berupaya penglihatan, tidak berupaya melihat. Jadi sekali lagi kita ucapkan terima kasih kepada Penyiaran Aki dan juga Edmund masa yang diluangkan bersama untuk memberikan lagi antara satu lagi acara yang akan diturut serta ataupun negara wakil daripada negara kita ini akan berpartisipasi dalam Ride for Sight yang akan diadakan pada 26 hari bulan sehingga 28 hari bulan yang akan berpusat di Kuala Lumpur. 560 km
akan jauh dilalui perjalanan, menggunakan basikal bersama dengan peserta dari negara Singapura, Republik Singapura dan juga Malaysia. Malaysia, Semoga terus maju jaya. Ya, kita harapkan semoga acara tersebut akan lebih lagi kita orang membantu untuk melicinkan lagi perjalanan Nabi kita. Jadi kita ucapkan syabas juga kepada kedua-duanya dalam menyertai